Hi guys, it's Amy dan semalam studio sembang ada post satu video dengan Alisata di mana saya masak telur dalam microwave dan I kena kecam, teruk. So apa kata Halida, hari ni kita buktikan yang sebenarnya telur tu boleh dimasak kat dalam microwave. I'm gonna make scrambled eggs for you guys and they're gonna be the best ever. Korang tak percaya? Okay. Hanya perlukan dua benda saja, iaitu telur, susu. Okay? I tak ada cheese kot, tak ada. Kecemasan Halida, tak ada cheese. Tak apa. All you gotta do is you take your eggs. Inilah dia. Telur. Ini pecah. Apa muka you macam tak yakin at all? Okay. Telur. Sudah. Telur. Kacau the egg. Betul ke perkataan kacau? You think I don't know how to make eggs in a microwave? Alright. So when you feel relatively confident that your egg has been totally kacau, it's so kacau right now, macam mana korang kacau I on the internet, add some milk. Kita nak tambah susu ni dengan cara yang Gordon Ramsay takkan setuju. Dengan cara agak-agak. For me, normally macam ni cukup dah. Lepas tu kita mix lagi. Mixkan dia. This is my microwave. And now we're gonna put these eggs in. Then 30 seconds only. You belajar dari mana? That I invented this recipe. What do you belajar? I cipta. Okay, microwave saya sudah berbunyi, maksudnya benda ni dah ready. See the consistency of my eggs? Scramble. Again, sekali lagi. Round 2. Buatkan kita punya bakal scramble eggs ni. Dah jadi omelette sikit, tapi tak apa. And it's soft, it's fluffy, it's delicious. Kalau nak lebih, letaklah 2 telur. Kalau nak 1, letaklah 1 telur. Tapi hari ni I buat 1 telur je sebab Halida tak ada keyakinan dengan I langsung. So, she doesn't deserve a telur. My scrambled eggs, they are delicious. They're moist, not dry. No, they look good. So sekarang kita mukbang, kita makan. Look, it's moist, it's not dry. Sedap. Satu lagi I nak tambah. Kalau you nak letak garam ke apa-apa ke, boleh je. Tapi you boleh letak time you tengah campur-campur tu, so it's not too much. For me, I like my eggs without salt. I suka benda-benda sangat plain. Tahu I akan kena kecam untuk benda tu juga. I dah bersedia. Tapi hari ni atas sini, you cuba this egg, you cakap sama ada dia sedap ke tak. Orang takkan percaya kalau I cakap benda ni sedap. You try. Try. Sikit je. Mana boleh rasa kalimah. Masih kan? Scrambled eggs. Jadi ke tak jadi? Tapi okey lah, tak kering. Tak kering kan? I dah cakap. Korang boleh tambah-tambah macam mana korang nak sebenarnya. Letak je lah garam ke. Or whatever like. Tak tahulah apa yang you letak. Tapi out of 10. Tak apa. 10 out of 10. We already know. Lazy Girl Cooking 101.